Pertama kalau kita ingat adalah pada lebih kurang Julai 2022 Iaitu kurang setahun daripada hari ini Dalam tempoh 3 ke 4 bulan selepas kita selesai dengan Kongres Yang melibatkan juga pemilihan dan perjawatan-perjawatan baru yang memimpin parti Kita terus dihadapkan dengan pilihan raya umum Angkatan Muda Keadilan menjadi salah satu sayap yang dikerahkan untuk membantu parti dalam berhadapan dengan pilihan raya ini. Dengan sumber yang terhad, dengan kekuatan yang belum 100% berjaya kita garap, namun kita hadapi secara bersama-sama. Kalau kita ingat dalam kongres yang lepas antara perkara yang saya bangkitkan sewaktu itu dalam ucapan yang pertama adalah soal perpaduan dalam kalangan organisasi kita. Alhamdulillah perkara itu kita usahakan bersama-sama dan itulah yang kalau kata kalau kita dapat tengok kepada hasilnya sedikit sebanyak walaupun dengan sumber yang terhad dengan kekuatan yang seperti saya sebut tadi tidak 100% mampu kita garap namun kita berhasil untuk menampilkan daya usaha sehabis baik. Kita juga ambil kesempatan ini untuk ucapkan terima kasih kepada pimpinan parti yang membenarkan ketiga itu dalam pilihan raya umum yang lepas enam orang calon daripada Angkatan Muda Keadilan. Daripada enam orang calon Angkatan Muda Keadilan ini, empat orang berjaya menang dan menyumbang kepada kerusi untuk akhirnya kita membentuk parti yang hari ini memerintah negara. Dan kena ingat, empat orang ini cukup signifikan. Satu datang daripada Sarawak. Satu-satunya kerusi keadilan di negeri Sarawak. Itu calon daripada Angkatan Muda Keadilan, saudara Chiu. Juga daripada negeri Kedah. Satu-satunya calon yang menang berjaya mempertahankan kubu kita di Sungai Petani. Itu Taufik Johari. ...daripada angkatan muda keadilan. Kemudian daripada Melaka pun satu calon yang menang. Dan seterusnya daripada Kuala Lumpur. Daripada Kuala Lumpur di kerusi batu. Ini rekod yang dipersembahkan oleh angkatan muda keadilan. Dalam keterhadan yang kita hadapi. Tapi ini perkara yang kita anggap sebagai sejarah. Urusan yang sudah selesai. Memenangi pilihan raya itu sudah kita lakukan. Yang ada sekarang adalah soal yang pertama mengisi kemenangan tersebut. Hari ini kita diangkat untuk jadi kerajaan sama ada di peringkat pusat maupun juga sebenarnya di peringkat negeri. Tanggungjawab kita adalah untuk mengisi kemenangan ini. Seperti banyak seperti banyak yang pernah kita fikirkan bersama-sama sebelum ini. Soal nak mencapai kemenangan itu adalah urusan yang berbeza. Soal mengisi kemenangan itu adalah satu tanggungjawab yang jauh lebih berat sebenarnya. Cabaran kedua, kita juga sekarang berhadapan dengan Pihak Raya Negeri di enam buah negeri yang sebenarnya kritikal. Tapi saya ucapkan sekali lagi penghargaan. Saya ambil peluang ini untuk mengucapkan penghargaan terutama buat Angkatan Muda Keadilan di beberapa negeri, terutama di Kedah dan juga negeri Kelantan. Negeri Kelantan, kalau kita ikut rekod sebelum ini bukan sahaja kita belum berjaya tembus malah kita berhadapan dengan situasi di mana prestasi kita sedikit merudum daripada 14 cabang yang wujud di negeri Kelantan sewaktu pemilihan yang lepas hanya ada 3 sahaja yang berjaya ditubuhkan di peringkat Angkatan Muda Keadilan tapi hari ini di bawah kepimpinan Ketua Angkatan Muda Keadilan Negeri Kelantan saudara Izat kita berjaya hidupkan semula 13 cabang yang mempunyai angkatan muda keadilan tinggal satu di gua musang kalau tak silap saya dan ini sedang diusahakan juga ya ah Kuala Krai jadi ini perkara-perkara dan urusan-urusan yang kita lakukan dari waktu ke waktu supaya kita dapat bina sebuah organisasi yang mampu bukan sahaja menang tapi mengisi kemenangan Tadi kita dengar ujah-ujah oleh pembahas-pembahas yang membahaskan usul ucapan dasar oleh Presiden. Ada banyak perkara yang disentuh dan saya ambil sedikit sebanyak ucapan yang turut dikeluarkan oleh saudara Taufik yang, yang mewakili Angkatan ya, Muda Keadilan. Bercakap soal anak muda, bercakap soal memenangi undi 18, bercakap soal memenangi pengundi-pengundi kali pertama. Saudara-saudari yang saya hormati sekalian, Hari ini kita bukan lagi pembangkang. Hari ini kita adalah kerajaan. Penilaian yang dibuat ke atas kita bukan semata-mata ke atas siapa yang kita tampilkan. Bukan semata-mata ke atas jenama yang kita jual. Bukan semata-mata ke atas wajah-wajah yang kita angkat sebagai ikon-ikon daripada parti kita. Yang paling penting adalah soal membuktikan bagaimana kita sebagai sebuah kerajaan itu adalah kuat kerajaan yang mampu untuk jaga kepentingan rakyat, yang mampu untuk jaga kepentingan negara, yang mampu untuk pastikan kepimpinan dan pengurusan sebuah negara itu dibuat dengan baik. Apabila Datuk Seri Anwar Ibrahim diangkat sebagai Perdana Menteri, ia bukan tanggungjawab hanya satu orang Perdana Menteri. Ia jadi tanggungjawab keseluruhan kita sama ada yang memegang jawatan di peringkat kementerian maupun sebenarnya yang memimpin di peringkat akar umbi. Kita harus akui berhadapan dengan pihak raya negeri akan datang, kita masih lagi perlu memperbaiki banyak perkara. Dan kita akui keluh kesah yang banyak disuarakan oleh pimpinan-pimpinan akar umbi selama ini. Soal komunikasi antara kita semua soal penerangan dalam kalangan rakyat, soal memastikan perancangan-perancangan oleh kerajaan itu sampai dan dapat dinikmati oleh rakyat kebanyakan, iaitu orang yang bakal mengundi kita nanti. Dan ini sebenarnya menuntut satu bentuk kerjasama yang jauh lebih baik daripada sebelum ini. Kita tidak boleh bekerja dalam keadaan silo, bersendirian. Kita harus bekerja bersama-sama. Maka saya mengajak Terutama sekali di peringkat akar umbi, ketua cabang, wanita dan angkatan muda Kak Dilan. Kalau sebelum-sebelum ini, kadang-kadang kita tergigit lidah, bersaing, berselisih, berbeza pendapat dan sebagainya. Perkara-perkara ini sudah pun kita sebenarnya uraikan beberapa bulan yang lepas melalui pemilihan. Dan hari ini kita menjadi kerajaan, kita harus bergerak sebagai satu pasukan. Kita tidak boleh bergerak secara berasingan. Kalau ada perkara, perkara yang menuntut kita untuk meletak tepi perbezaan antara kita, maka buatlah itu sebagai satu tanggungjawab kita sebagai penggerak parti. Hari ini ramai antara kalangan pemimpin yang diangkat juga untuk menerajui kepimpinan negara menerusi kementerian-kementerian yang berbeza. Tidak sedikit bilangan pemimpin-pemimpin dari Parti Keadilan yang diberi amanah dan tanggungjawab. Saya yakin ini adalah satu peluang untuk kita buktikan bahawa yang kita selama ini perjuangkan bukan hanya semata-mata soal memenangi pilihan raya dan seterusnya mengagih-agihkan hasil perang tersebut. Hari ini apabila kita menerajui sebuah kerajaan, masyarakat di luar mahu melihat bagaimana parti yang memperjuangkan reformasi selama 24 tahun ini benar-benar boleh merealisasikan agenda yang diperjuangkan selama ini. Dan ini menuntut kita semua untuk bekerja bersama-sama. Yang menjadi pemimpin tentu sekali kita yakin ada perancangan-perancangan masing-masing diberi kepercayaan untuk membentuk dasar dan polisi di peringkat masing-masing yang berada di peringkat akar umbi yang bergerak di peringkat lapangan yang bergerak di peringkat negeri dan sebagainya komunikasi itu tidak hanya terbit hanya daripada atas ke bawah ia harus juga datang daripada bawah ke atas dan saya menggalakkan sesiapa sahaja daripada parti ini terutama angkatan muda keadilan untuk bantu proses komunikasi ini Pastikan kerja-kerja penerangan kita dapat disatukan. Pastikan kerja-kerja komunikasi kita dapat diselaraskan. Pastikan apabila kita berhadapan dengan pihak negeri yang akan datang, kita tidak hanya gah pada nama kita sebagai parti keadilan rakyat. Kita ini dilihat sebagai benar-benar sebuah wadah perjuangan yang mahu mengangkat nasib rakyat kebanyakan. Ada banyak nasib-nasib dalam negara ini harus terus dibela. Kita berhadapan dengan pihak negeri negeri di negeri Kedah. Kita tahu cabarannya banyak. Hampir-hampir kita ini dibenam 100%. Tapi kita yakin kita boleh bangkit semula. Kita sudah pun tampilkan yang terbaik antara terbaik daripada kita sebagai pemimpin di negeri Kedah. Apa lagi yang perlu kita lakukan kalau bukan bekerja bersama-sama. Di peringkat negeri Kelantan Sejak daripada dahulu lagi Kita tidak pernah nafikan Walaupun dengan penguasaan berterusan Berdekat lama Satu parti tunggal yang memerintah Secara sendirian selama ini Tapi kita terus yakin bahawa Di mana sahaja ada rakyatnya yang belum dibela Yang masih ada kemiskinan Yang masih ada lagi rakyatnya Yang perlukan pembangunan dan sebagainya Inilah fungsi dan peranan kita. Peluang kita setiap terbuka di negeri-negeri ini. Di negeri Tengganu, di negeri Selangor, negeri Sembilan dan Pulau Pinang. Kita sudah pun pernah mempunyai asas-asas yang kukuh. Tinggal lagi bagaimana untuk kita memastikan bahawa pertahanan kita itu cukup baik dan dalam masa yang sama serangan kita cukup tajam. Saya yakin hari ini sebagai sebuah parti yang memerintah yang menjadi salah satu yang memerintah negara kita boleh lakukan ini bersama-sama beri peluang terutama sekali buat Perdana Menteri untuk menggariskan dasar-dasar beliau beri perhatian pada apa yang dibawa oleh Perdana Menteri ini adalah tanggungjawab kita bersama dan ini bukan hanya pesanan kepada anggota-anggota yang berada di peringkat akabu ini juga pesanan kepada mereka yang hari ini memegang amanah di kepimpinan termasuk diri sendiri Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, hari ini kita berhimpun supaya kita dapat satukan kembali tenaga kita. Hari ini kita berhimpun supaya kita dapat bangkitkan kembali semangat kita. Kita mahu bagi signal yang jelas. Kita mahu bagi tahu kepada bukan sahaja parti lawan tetapi juga kepada rakyat di luar sana bahawa parti keadilan rakyat bersedia untuk memimpin semula negara ini di peringkat negeri yang bakal berhadapan dengan pilihan Negeri Selangor bukan baru setahun dua kita tadbir. Negeri Pulau Pinang sudah sekian lama kita berada dan menjadi sebahagian daripada pimpinan dari negeri Pulau Pinang. Kita sudah buktikan dengan banyak program-program yang tak boleh untuk dibandingkan dengan negeri lain. Kualitinya, daripada pencapaiannya penyampaiannya, dan juga tentu sekali manfaat yang diterima oleh rakyat. Negeri Sembilan kita juga boleh tengok daripada segi hasil ketika pilihan raya umum yang lepas. Negeri Sembilan juga menjadi sebuah lagi tapak yang kita yakin kita sudah pun mempunyai penguasaan yang kukuh. Foundation kita sudah ada. Tinggal lagi bagaimana kita nak memastikan kita dapat sebar luarkan, limpahkan pula kekuatan kita ini di negeri lain. Saudara-saudari yang saya kasihi juga mengangkat tema kita hari ini bagaimana untuk kita menzahirkan ajalisma kita sebagai sebuah wadah perjuangan kita juga harus menginsafi bahawa kita tidak selama-lamanya ya tidak selama-lamanya berada di atas ini adalah dunia politik hari ini kita di atas esok lusa kita tidak tahu di mana kita Namun kalau jiwa kita ikhlas, kalau pendirian kita tegas, kalau pandangan kita jelas, maka insya Allah urusan-urusan kita, perjuangan kita akan sentiasa dipermudahkan. Saya hormati dan saya ucap penghargaan pada ramai pejuang-pejuang lama yang berpuluh tahun berjuang untuk memenangkan parti ini dan seterusnya mengangkat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya mahu Terutama buat Angkatan Muda Keadilan berdasarkan kepada perbahasan-perbahasan yang telah pun berlangsung sejak pagi tadi. Dengar nilai dan kutip setiap pesanan-pesanan yang telah dititipkan. Baik daripada orang baru, baik daripada orang lama. Ambil ia sebagai sebuah panduan. Jadikan ia sebagai sebuah pedoman. Pastikan dalam gerak kerja kita ke hadapan yang menjadi kita punya arah tuju adalah kemenangan yang bukan semata-mata hanya untuk mengangkat satu dua individu tetapi sebaliknya mengangkat nilai perjuangan yang telah pun digerakkan oleh ayah ibu kita selama bertahun-tahun. Saya berbangga melihat kepimpinan muda yang banyak dilahirkan oleh parti ini. Inilah parti hari ini dan inilah parti masa hadapan. Sejarahnya panjang namun saya yakin masa depannya jauh lebih panjang insya-Allah. Saudara-saudari yang saya kasihi juga terakhir sebelum kita berpisah pada hari ini pulang kita daripada Shah Alam pulang kita daripada Kuala Lumpur nanti pulang ke halaman masing-masing yang jauh ke Sabah, Sarawak, Perlis, Terengganu dan sebagainya. Saya harap kita tidak pulang dengan tangan kosong. Kita juga tidak pulang hanya dengan harapan. Sebaliknya kita pulang dengan penuh cita-cita dan semangat untuk terus melakukan dan menggerakkan perubahan ini. Saya yakin orang-orang dalam Parti Keadilan tahu peranan kita di celah-celah kancah masyarakat. Haruslah kita terus hormati prinsip-prinsip yang telah digariskan oleh parti ini. Jangan kita terbuai dan terpukau menurut kata Presiden, terpukau dengan kilauan kuasa. Yang susah yang miskin yang merempat yang papa masih ramai di luar sana ini menuntut kita untuk bantu mereka inilah yang harus kita bawa pulang nanti cita-cita untuk terus menggerakkan perubahan lawan dengan kebatilan kita hari ini diserang cukup hebat difitnah dengan pelbagai tuduhan daripada perdana menteri sehinggalah kepada anggota-anggota yang berada di lapangan tidak kurang serangan-serangan fitnah ini dilemparkan kepada kita setiap hari. Kita boleh sabar. Namun kita perlu juga ingatkan kepada mereka parti ini parti keramat membujur lalu melintah patah lawan kita tetap lawan insyaallah. Maka saya tamatkan dahulu di sini. Saya ucap terima kasih kepada yang hadir daripada di, dari jauh dan dekat. Semoga pertemuan kita hari ini bukan pertemuan yang terakhir pertemuan kali ini hanyalah sebuah permulaan pada semangat untuk kita berhadapan dengan perlawanan yang menanti kita di hadapan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Reformasi, reformasi, reformasi. ucapkan ribuan terima kasih.